Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersama lagi dalam siri video kesihatan mental menurut Islam. Bersama dengan kita tetamu undangan Profesor Dr. Salasia Hanin Hamjah. Terima kasih kerana sudi meluangkan bersama kita. Um, kita dah cover banyak topik sebelum ini ya Prof. Dan kali ini saya berminat pula nak tahu... Um, kenapa sekarang ni kita rasa macam lebih banyak berjumpa dengan kes-kes masalah kesihatan mental berbanding dahulu? Adakah sebab uh, kita ni sekarang yang semakin lemah ataupun ataupun uh, memang perubahan zaman tu bermaksud ada banyak tekanan ke bagaimana tu doktor? Okey, uh, terima kasih Puan Malini. Uh, pertamanya... Uh, kesyukuran kepada Allah Yang Maha Esa Yang Maha Berkuasa dan selawat dan salam ke atas junjungan kesayangan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey baik. Uh, soalan ni soalan yang bagus ya untuk diulas kan. Uh, kita tengok kenapa dulu tak macam tak ramai. Kalau kita tengok statistik pun makin meningkat eh remaja pun dah start uh, depression. Uh, stress pergi sekolah pun stress dulu-dulu mana ada budak, budak remaja stres kan uh, kenapa sekarang macam meningkat tapi sebenarnya cuma kita tak dapat data masa dulu hmm. uh, sebab orang dulu-dulu pun tak ada kesedaran sangat tentang perkara ni kan orang sekarang kan dia banyak maklumat dia bujung jari jadi sekarang orang boleh cakap je uh, pasal kesihatan mental orang dah tahu dah kesihatan mental tu stres kan hari ni pun kita dah bincang anxiety kemurungan jadi sebenarnya kenapa ya adakah kita lemah Orang dulu tak lemah, orang dulu kuat, kita lemah. Oh, tu susah nak jawab tu bah Mali ni. Pada saya satu mungkin sebab akhir zaman ya. saya pergi kepada sini lah pula ya. Sebab akhir zaman sebenarnya memang akan banyak fitnah. Akan banyak cubaan ya, akan akan banyaklah cabaran akhir zaman ni. Kadang-kadang ke akhir zaman kita tengok orang yang baik orang yang baik dihukum jahat. Eh ya orang yang jahat pula dihukum baik pada pandangan orang. Jadi kita pergi kepada bahawa sekarang ni memang zaman fitnah, zaman penuh cabaran, zaman penuh pancaroba. Kenapa saya kata macam tu? kita tengok contoh ya. Zaman dulu kita tak ada media sosial. Sama sekarang kita penuh tekanan sebab media sosial. Okay, saya bagi contoh. Kalau dulu orang-orang dulu kerja, dia balik kerja kan, dia tutup balik office, kalau orang perempuan terus balik rumah, jaga anak, masak kan. Uh, balik tengok TV dengan anak-anak dah that's it cetuk. Tapi tengok orang sekarang. Ya. Eh? Balik rumah, saya kan phone saya tu kan phone mak ni kalau saya balik rumah aje malam tu saya nak tengok lepas main maghrib, kerana eh, sebab saya tunggu Isyak sekali. Uh, saya tak nak tengok phone tapi nanti tengok 300 notification WhatsApp saya tak baca. Uh, jadi dah kena tengok WhatsApp dah berapa jam tu kalau nak tengok 300 tu. Jadi kita semakin sibuk lah. Dulu kita tak nak, tak, tak ada pun bos-bos kita nak cakap dalam WhatsApp kan. Kawan-kawan kita, keluarga kita, semua benda. itulah yang menyebabkan masa kita banyak diambil. Atau lagi kalau kita tengok WhatsApp atau kita tengok media sosial pula, kita tengok TikTok, eh, itu satu lagi. Puan malin Malini pun tahu kan, sekarang ni ketagihan gadget bukan saja disebabkan oleh orang yang muda-muda remaja tetapi golongan tua jangan lupa puan Malini masya-Allah dia punya tengok TikTok dia sampai dia lupa dunia ha, ada tapi memang sebenarnya cabaran kita semakin kuat disebabkan oleh teknologi dan juga cabaran kita semakin kuat disebabkan kita punya banyak expectation contoh kalau kerja kita ada KPI yang kita kena penuhi kan orang dulu-dulu saya rasa dia tak macam tu lately ni je kan kita cakap pasal KPI orang dulu-dulu contohnya kalau jadi uh, pencara kan uh, as long as dia mengajar masuk kelas on time dia apa uh, buat perperiksaan, exam bagi markah okey kan Ha, tapi sekarang ni, as a lecturer, macam lecturer kan macam saya, banyaklah kerja lain juga. Macam ha, kena pergi buat research, ha, kena buat khidmat masyarakat. Ha, banyaklah kerja-kerja, bukan setakat mengajar saja. Jadi, ha, kalau dululah orang cakap ha, lecturer, relax je kan. Datang mengajar, jumpa student, marking paper, ha, baca assignment dan sebagainya. Tapi sekarang, ha, job kerja tu makin luas. Jadi, bila makin luas, maka memang ada tekanan. Bukan kita lemah, sebenarnya kita cuba nak kuat, tapi bak kata orang ya, kita cuba duduk di tepi pantai, tapi kalau ombak tu dah kuat sangat, macam mana Puan Mali ini, Ha, tentu kita terkena badainya juga kan? Ha, jadi sekarang ni memang zaman pancaroba, zaman akhir, akhir zaman, jadi memang akan banyaklah masalah gangguan kesihatan mental. Tapi Allah bagi ujian, Allah bagi juga kaedah mengatasinya. Allah bagi teknologi untuk juga kita mengatasinya. Jadi pandai-pandailah kita memanfaatkan apa yang Allah berikan untuk kehidupan kita. Oh, macam mana pula dengan um, peranan kita sebagai ibu lah Kita cakap pasal parenting kan, perbezaan antara dulu dengan sekarang. Adakah sekarang lebih um, memberi tekanan ataupun anxiety mm -mm. Okey, zaman dulu-dulu boleh kita kata anak-anak kita tak banyak pengaruh luar kan? Anak-anak kita banyak dengar kata, kalaupun pengaruh luar pun dalam kampung tu je kan. Jadi dia tak nampak exposure luar. Tapi zaman sekarang sangat mencabar ya, sebab nak jadi ibu bapa pun kita dah confused. Kita nak guna gaya yang mana satu, authoritarian ke, kita nak guna demokratik ke, kita nak guna laissez-faire ke kan. Gaya-gaya kepimpinan ni macam masing-masing ada tempat dan masa-masa tertentu kita gunakan. Susah sebenarnya eh, untuk jadi ibu bapa pada masa sekarang. Kita nak menghadapi anak, kadang-kadang anak lebih dengar cakap TikTok kita baru nak cakap kan dengan anak kita macam ni tapi kita dah tengok TikTok macam ni pandangan dia lepas tu kita nak tanya dia eh ma kita dah tengok chat GPT Cik GPT cakap macam ni so di mana kuasa kita sebagai parent kan untuk kita memberi pandangan kepada anak-anak kita sebab terlalu banyak sumber-sumber lain yang masuk kepada anak-anak kita so memang sebenarnya pada masa sekarang mencabar lah sebenarnya dan anak-anak kita pun tingkah lakunya mencabar disebabkan oleh faktor persekitaran juga saya rasa agak ironi, ironi mm -mm. Uh, sebab sepatutnya teknologi itu untuk memudahkan kehidupan yeah, kita betul. tapi sebaliknya dia memberi tekanan pula kepada kita tak dalam salah. sesetengah kes. Mm, tak, tak salah juga kita menyalahkan teknologi. Teknologi banyak je memudahkan kita mm. kan. Je mm. sekarang kan kita dah boleh buat live macam mm. ni kan. Dan kita boleh rakam pada masa tertentu kita boleh tengok bila-bila masa je. Kalau dulu kan semua nak cakap semua orang kena datang, kena dengar. So sekarang kita berdua je boleh tapi kita boleh viralkan kepada satu. Malaysia. Ada banyak teknologi yang mudah. Tengoklah sekarang kita nak beli barang-barang, kita pakai QR Code. Dia tak ada duit. Cash pun sekarang dah tak ada masalah. Ada banyak manfaatnya tapi maksudnya kita kena pandai guna untuk manfaat. Kita jangan tenggelam dalam perkara-perkara yang boleh membawa kerosakan. Ha, kita kena ada panduan, yeah, kena ada boundary dalam studio. menggunakan. Okay. Terima kasih banyak Prof atas huraian tersebut. itu sahaja untuk episod kali ini. Kita bertemu lagi di minggu hadapan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.